وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Telah berkata Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid di dalam kitabnya Tariqat Alawiyah, jalan lurus menuju Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala manfaatkan kita dengan beliau, dengan ilmu beliau, dengan ilmu seluruh orang salih fid darain. Amin Allahumma amin. Muka surat 114. Anjuran bergaul dengan para wali dan orang saleh. Dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma diriwayatkan bahawa dia berkata, "Wahai Rasulullah, siapa yang terbaik sebagai teman kami bergaul?" Beliau menjawab, "Orang yang membuat kalian ingat kepada Allah Subhanahu wa taala jika melihatnya. Ucapannya menambah ilmu dan ilmunya mengingatkan kepada akhirat." Habib Ahmad bin Umar bin Sumaid rahimahullahu ta'ala mengatakan, kebaikan dan keburukan itu ditabur, yakni diletakkan pada seseorang dan tidak nampak kecuali bila bergaul dengan orang lain. Jika bergaul dengan orang-orang baik, akan muncul perbuatan baiknya, dan jika bergaul dengan orang-orang jahat, akan muncul perbuatan jahatnya. Al-Syekh Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullahu ta'ala mengatakan, ketahuilah bahawa bergaul dengan orang-orang baik dan duduk bersama mereka akan menumbuhkan perasaan cinta kepada kebaikan di hati seseorang dan dapat membantu melakukan kebaikan. Begitu pula bergaul dengan orang-orang jahat dan duduk bersama mereka akan menanamkan cinta kepada kejahatan di hati seseorang dan melakukan kejahatan. Orang yang bergaul dengan satu kaum maka akan menyukai mereka. Bila mereka orang-orang yang baik mereka orang-orang yang baik maupun orang-orang yang jahat, dan seseorang akan bersama orang yang dicintai di dunia dan di akhirat. Al-Imam Muhammad bin Zain bin Sumaid mengatakan, janganlah bergaul kecuali dengan orang yang dapat mengingatkanmu kepada Allah Subhanahu wa taala ketika melihatnya, dan yang dapat membangkitkanmu menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keadaan dan semangatnya. Hendaklah engkau bersamanya bila telah menemukannya, dan peganglah erat-erat bila telah menjumpainya. Kerana sesungguhnya tidak ada yang lebih bermanfaat bagi hati daripada bergaul dengan orang-orang saleh dan orang-orang baik, dan tidak ada yang lebih membahayakan hati daripada bergaul dengan orang-orang selainnya, iaitu orang-orang yang sentiasa lalai dan suka berbuat kejahatan. Di dalam sebuah hadis dikatakan seseorang tergantung, iaitu mengikuti agama sahabatnya. Ada keterangan yang mengatakan seseorang yang bersahabat dengan orang baik, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menjadikannya termasuk orang baik meskipun sebelumnya dari kelompok orang jahat. Dan seseorang yang bersahabat dengan orang jahat, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menjadikannya termasuk orang jahat meskipun sebelumnya dari kelompok ataupun golongan orang baik. Apabila engkau tidak dapat menyaksikan dan melihat orang-orang baik sebagaimana yang terjadi di masa sekarang, maka tidak ada yang lebih baik daripada mengkaji jalan hidup, berita-berita, kelebihan-kelebihan dan peninggalan-peninggalan mereka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd.
Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid mendatangkan riwayat-riwayat ataupun kalam-kalam para ulama berkenaan dengan anjuran menggauli ataupun duduk bersama orang-orang salih, kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala, dan nak menunjukkan kesungguhan as-sahabah radhiyallahu anhum agar supaya mereka dapat sentiasa bersama orang-orang baik, maka ditanyakan. Bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan duduklah kamu bersama orang-orang yang jujur, benar. Maka Sayyidina Abdullah bin Abbas bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, siapakah teman yang terbaik untuk kami duduk bersama mereka? Kawan-kawan jenis macam mana yang perlu untuk kita pilih agar supaya kita dapat jadi baik? Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang membuatkan kalian ingat kepada Allah jika melihatnya. Kalau ada kawan-kawan yang kalau kita tengok dia, kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka itu yang dipesan oleh Rasulullah, itu yang diwasiatkan oleh Rasulullah. Ucapannya menambahkan ilmu. Bila kita cakap dengan dia, kita akan terfikir tentang ilmu. Lepas tu ilmunya macam mana pula? Dan ilmunya mengingatkan kepada akhirat. Ilmu ada banyak. Mungkin ada ramai orang yang bila kita cakap dengan dia, dia punya kalam ilmiah. Apa yang dia cakap akan membuatkan kita fikir. Dan itu baik. Lebih baik daripada kalam yang farigh, perkataan yang kosong, yakni perkataan yang ilmu tapi tak ingatkan kita kepada akhirat. Mungkin menambahkan ilmu kita tentang perkara-perkara dunia. Ramai sekarang ni orang yang ada macam-macam ilmu, tapi Nabi SAW ingatkan dan ilmunya mengingatkan kepada akhirat. Walaupun secara umum apa-apa ilmu tu bagus, tapi Rasulullah nak berikan kita yang terbaik. Orang yang baik adalah bila kita tengok dia, ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bercakap dengan dia, ilmu kita bertambah. Tapi ilmu apa yang bertambah? Ilmu yang mengingatkan kita kepada negeri akhirat. Naam. Kemudian disebutkan di sini kebaikan dan keburukan itu ditabur, diletakkan pada seseorang dan tak nampak kecuali bila bergaul dengan orang lain. Yang ini sifat baik dan sifat buruk itu dah ada dalam diri setiap manusia. Allahumma illa, kecuali kadang-kadang sifat baik itu melebihi daripada sifat buruk, ataupun terkadang sifat buruk itu melebihi daripada sifat baik. Tapi walhasil dah pre-install dalam kita punya badan, dalam kita punya memory, sifat baik dan sifat buruk. Tapi sifat baik dan sifat buruk itu hanya akan zahir, hanya akan nampak bila kita bergaul sama ada dengan orang baik. Kalau dengan orang baik kita bergaul, sifat-sifat baik itu akan keluar. Bila kita bergaul dengan orang yang sebaliknya, yang tak baik, sifat-sifat buruk akan keluar. Waliyadzubillahi tabaraka wa ta'ala. Kemudian Al-Imam Abdullah bin Abdul Haddad mengatakan, ketahuilah bahawa bergaul dengan orang-orang baik dan duduk bersama mereka akan menumbuhkan perasaan cinta kepada kebaikan di hati seseorang dan dapat membantu melakukan kebaikan. Fadilah ataupun kelebihan duduk dengan orang baik, akan cinta kepada kebaikan dan akan keinginan untuk nak melakukan kebaikan. Nah, begitu pula bergaul dengan orang-orang jahat dan duduk bersama mereka akan menanamkan cinta kepada kejahatan, waliyadzubillah, dan melakukan kejahatan. Suka kepada kebaikan dan suka untuk melakukan kebaikan bila duduk dengan orang baik, suka kepada kejahatan, waliyadzubillah, dan suka untuk melakukan amal kemungkaran ataupun kejahatan tersebut bila duduk dengan orang yang tak baik. Orang yang bergaul dengan sesuatu kaum akan menyukai mereka. Yang ini nak tak nak, bila kita duduk dengan satu kelompok, kita lama kelamaan kita akan suka mereka, sama ada mereka baik ataupun mereka tak baik. Dan seseorang akan bersama orang yang dicintai di dunia dan akhirat. Nah, kemudian Imam Muhammad bin Zain bin Sumaid mengatakan, janganlah bergaul kecuali dengan orang yang dapat mengingatkan kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ketika melihatnya, dan yang dapat membangkitkanmu menuju Allah dengan keadaan dan semangatnya. Nah, kita tengok dia, kita dapat ingat kepada Allah. Kita duduk dengan dia, amalan yang dilakukan, kesungguhan melakukan amal kebaikan
dan semangatnya dalam melakukan amal kebaikan itu dapat menggerakkan kita. Tengok dia punya bersemangat. Kadang-kadang kita harap, kita rasa macam kalau aku dapat sikit je semangat macam dia, istiqamah dia ataupun tawaduknya dia, apa-apalah sifat baik yang dia ada, kalau dapat sikit je pun kita rasa macam dah subhanallah, dah beruntung. Wahakadha. Jadi dikata apa, yang dapat membangkitkanmu menuju Allah dengan keadaan dan semangatnya. Dia tak perlu cakap apa-apa pun, kita tengok dia dah ingat Allah. Lepas tu kita tengok keadaan dia, amal ibadah dia seharian pun boleh memberikan semangat kepada kita untuk bergerak menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak perlu dia nak ceramah panjang-panjang, tak perlu dia nak bagi nasihat, yang kau ada waktu free, buatlah ni, buatlah tu. Tak ada, dia tak ada cakap apa-apa. Bas duduk dengan dia, mendampingi dia, terus akan menyebabkan kita bersemangat untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hendaklah engkau bersamanya bila telah menemukannya, dan peganglah erat-erat bila telah menjumpai. Yang ini orang-orang yang macam ni jarang kita jumpa. Orang-orang yang tengok muka dia ingat Allah, tengok amal ibadah yang dilakukan menggerakkan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang-orang macam ni kalau kita jumpa, khalas, kita akan pegang dia kuat-kuat, ataupun kita jadi murid dia, ataupun kita berkhidmat dengan dia, kerana hanya duduk dengan dia pun dah mendatangkan keberuntungan yang besar. Kerana sesungguhnya tidak ada yang lebih bermanfaat bagi hati daripada bergaul dengan orang-orang saleh dan orang-orang baik. Ni pun lagi satu faedah ataupun salah satu daripada keuntungan duduk bersama orang-orang saleh. Benda yang paling baik untuk hati kita ni perlu dibersihkan kerana tempat pandangannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tak ada benda yang lebih bermanfaat untuk hati kita melainkan duduk dengan orang-orang yang hati mereka juga bersih. Dengan duduk dengan orang-orang yang hati bersih, hati kita juga akan dibersihkan. Jadi tak ada perkara yang lebih mendatangkan manfaat daripada duduk dengan orang-orang yang saleh, yang hatinya baik, yang hatinya bersih, hatinya tidak berpenyakit. Dan tidak ada yang lebih membahayakan bagi hati daripada bergaul dengan orang-orang selainnya, iaitu orang-orang yang sentiasa lalai daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, lalai daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan suka berbuat kejahatan. Sebab tu dalam Al-Quran Allah menyebutkan wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa. Jangan kamu taati orang-orang yang hati mereka telah kami lalaikan daripada mengingati kami. Sekarang ni berapa banyak kita taat orang-orang yang hatinya tak ingat kepada Allah. Berapa banyak kita dengar cakap orang-orang yang hatinya tak berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Naam. Wattaba'a hawa, dah lalai daripada Allah. Maka orang yang lalai senang melakukan maksiat, jadi dia ikut kepada hawa nafsunya. Dalam sebuah hadis dikatakan seseorang tergantung agama sahabatnya, iaitu mengikuti agama sahabatnya. Al-mar'u ala dini khalilih, seseorang itu berada atas agama sahabatnya. Falyanzur amman yukhalil. Maka hadis seterusnya menyebutkan bahawa maka lihatlah dengan siapa kamu berteman. Ada keterangan yang mengatakan seseorang yang bersahabat dengan orang baik, maka Allah akan menjadikannya termasuk orang baik meskipun sebelumnya dari kelompok yang jahat. Ini duduk dengan orang baik, lama kelamaan kita akan jadi baik walaupun sebelum tu kita jahat. Dan duduk dengan orang yang jahat, wal'iyadzubillah, menyebabkan seseorang itu menjadi jahat walaupun awalnya dia baik, walaupun awalnya dia daripada keluarga yang baik, walaupun dia ditarbiyah, dididik dengan baik, tapi kalau tak pilih kawan dengan betul, wal'iyadzubillah, boleh menyebabkan seseorang itu berubah. Apabila engkau tidak dapat menyaksikan dan melihat orang-orang baik sebagaimana yang terjadi di masa sekarang. Sekarang ni kita berada di zaman nak tengok benda-benda yang tak baik, nak berjumpa dengan orang-orang yang tak baik lebih mudah daripada nak berjumpa dengan orang yang baik-baik. Jadi apa dia punya solution dia? Apa jalan keluar dia? Maka tidak ada yang lebih baik daripada mengkaji jalan hidup, berita-berita, kelebihan-kelebihan dan peninggalan-peninggalan mereka. Jadi orang yang paling baik siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi benda yang paling mendatangkan manfaat untuk kita untuk nak jadi baik adalah dengan mendengar sirahnya Rasulullah, mendengar syama'ilnya Rasulullah, mendengar hadis-hadisnya Rasulullah, berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mereka-mereka yang mengikuti jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada sahabat Nabi, daripada ahli keluarganya Rasulullah, daripada orang-orang saleh, tabi'in daripada zaman dulu sampai sekarang. Maksudnya ada banyak ikon yang kita boleh pilih, banyak
idola yang boleh kita pilih je mana satu. Daripada zaman Rasulullah sampailah orang salih di zaman kita ni, ada banyak yang kita boleh pilih. Maksudnya kadang nak baca satu je, ataupun orang ada inclination masing-masing kan. Orang suka, setengah orang suka macam ni, setengah orang, ada orang salih ada banyak, hatta daripada golongan wanita pun ramai. Tapi yang Nabi SAW kata yang paling hebat di kalangan wanita 4 orang. Nabi kata kamu la minar rijal kathir, ramai kaum lelaki yang telah sempurna, iaitu sempurna, iaitu mencapai tahap yang tinggi. Tapi walam yakmul minan nisa illa arba'ah, tapi daripada kalangan wanita ni yang paling sempurna ada 4 orang, melebihi daripada kesempurnaan banyak lelaki. Walaupun bilangan mereka sikit, tapi kesempurnaan mereka ni luar biasa, melebihi daripada banyak lelaki yang sempurna. Siapa? Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid. Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid. Kemudian anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikasihi, Sayyidatina Fatimah Az-Zahra bid'atun Nabi. Kemudian Maryam, ibunya Nabi Isa. Dan yang keempat Asiyah imra'atu Fir'aun, Asiyah isterinya Fir'aun. Maka kata para ulama, 4 orang wanita ni merupakan contoh tauladan yang terbaik buat semua wanita. Iaitu wanita yang berada dalam apa-apa keadaan, apa-apa situasi, pasti akan dapat jumpa cara untuk mengikuti salah seorang daripada mereka. Iaitu dalam apa-apa keadaan pun mereka, pasti mereka dapat menjumpai cara untuk menauladani mereka ni, salah satu daripada mereka. Dan sahabiat Nabi sallallahu alaihi wasallam pun, sahabat-sahabat Nabi dari golongan wanita pun ramai. Dan kalau kita nak tengok dekat YouTube, ada video yang syarahkan, yang ceritakan tentang 4 wanita ni. Al-Habib Muhammad bin Abdul Rahman As-Sagaf. Kalau kita tahu yang Fattabi'uni, ada program Fattabi'uni daripada Makkah, yang conduct program tu Habib Muhammad bin Abdul Rahman As-Sagaf, ulama daripada kota Makkah. Jadi dia ada syarahkan, dia punya perkataan tu bahasa Arab tapi diterjemahkan dalam bahasa Inggeris. Ada video dalam bahasa Inggeris, ada video dalam bahasa Melayu. Tapi bahasa Melayu tu mungkin dalam apa tu, masih dalam proses diterjemahlah, satu klip. Tapi yang bahasa Inggeris tu lebih banyak yang dah diterjemah. Jadi yang mana yang boleh berbahasa Inggeris boleh tengok. Apa nama dalam bahasa Inggeris dia? Kalau saya ingat, insya-Allah nanti saya akan sharekan. Jadi apabila engkau tidak dapat menyaksikan dan melihat orang-orang baik sebagaimana yang terjadi di masa sekarang, maka tidak ada yang lebih baik daripada mengkaji jalan hidup, berita-berita, kelebihan-kelebihan dan peninggalan-peninggalan mereka. Dan kalau tak silap saya, bahagian kedua daripada kitab ni pun juga membahaskan tentang biografi para ulama, orang-orang salih. Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi mengatakan, pemahaman adalah cahaya yang bersinar di hati dan tidak diberikan kecuali kepada orang yang bergaul dengan orang-orang saleh atau yang mengkaji kitab-kitab mereka. Beliau juga mengatakan, bergaul dengan orang-orang saleh lebih bermanfaat bagi seorang hamba daripada 100 kali, atau ada yang mengatakan 1000 kali uzlah. Beliau juga mengatakan, terkadang bergaul dengan satu orang lebih bermanfaat daripada bergaul dengan 70,000 orang. Al-Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas mengatakan, seandainya dalam bergaul dengan orang-orang saleh tidak mendapat apa-apa kecuali satu perkara sahaja, nescaya itu mencukupi, iaitu tertariknya keinginan hati dan niat-niat mereka kepadamu dan mengangkatmu ke kedudukan mereka. Jika tidak, maka setidaknya engkau selamat dari keinginan-keinginan buruk dan tidak terjadi sesuatu dari itu. Maka cukuplah bagimu keselamatan dari perbuatan maksiat selama berada di hadapan mereka. Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala mengatakan, ada 4 perkara yang dapat menambah kecerdasan, iaitu meninggalkan perkataan yang tidak perlu, bersiwak, bergaul dengan orang-orang saleh, dan bergaul dengan para ulama.
Seorang salih mengatakan, barang siapa yang melakukan salat di belakang orang yang diampuni dosanya, maka dia akan diampuni. Barang siapa yang mewakilkan kepada orang yang diampuni, maka dia akan diampuni. Barang siapa yang duduk bersama orang salih, akan bertambah keinginannya dalam ketaatan-ketaatan. Dan barang siapa yang duduk bersama para ulama, akan bertambah ilmu dan amalnya. Sayyidina Ibrahim Al-Khawas rahimahullahu ta'ala mengatakan, ubat hati ada 5 perkara. Ubat kepada hati yang sakit ada 5 perkara. Membaca Al-Quran dengan merenungkannya. Walaupun baca Al-Quran sahaja memberi kesan yang positif kepada hati, tapi membaca Al-Quran dengan merenungkan isi kandungannya lebih mendatangkan manfaat ataupun lebih memberikan kesan kepada kesihatan hati. Mengosongkan perut, iaitu banyak berlapar. Bangun malam, memohon bertadarruk di saat menjelang subuh, iaitu di waktu sahur, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bergaul dengan orang-orang salih. Demikian disebutkan oleh Imam Nawawi dalam kitabnya Al-Adhkar. Di antara hikayat-hikayat mengenai bergaul dengan orang-orang salih adalah yang diceritakan oleh seorang syekh besar, Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani. Kita selalu dengar dulu Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani. Kalau tak silap dulu, kalau kita tengok TV sebelum solat atau lepas solat, cerita pasal orang yang di hadapan rumahnya ada sebatang anak sungai. Jadi setiap kali dia keluar pergi masjid tu, dia mandi dalam sungai tu. Jadi apa ditanyakan selepas itu, apa keadaan orang ni? Satu hari dia mandi 5 kali dalam anak sungai tu, maka keadaan dia menjadi bersih. Maksudnya sebab dah mandi satu hari 5 kali. Wah, kata kalau tak silap tu antara riwayat daripada Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani. Naam, aku berkali-kali datang ke majlis seorang ahli cerita. Ternyata perkataannya berpengaruh dalam hatiku. Tetapi ketika aku bangun, tidak ada pengaruh yang tersisa dalam hatiku. Lalu aku datang kembali untuk kedua kalinya. Kemudian aku mendengar perkataannya, ternyata pengaruh perkataannya masih tersisa dalam hatiku dalam perjalanan, kemudian hilang dariku. Lalu aku kembali lagi untuk kali ketiga kalinya. Ternyata bekas ucapannya masih terdapat di hatiku sampai aku pulang ke rumah. Maka aku pecahkan alat-alat yang melanggar, iaitu alat-alat muzik yang melalaikan. Demikian disebut oleh Al-Imam Ali bin Hasan Al-Attas di dalam kitabnya Al-Qirtas. Iaitu ahli cerita, orang yang suka bercerita, qasas. Iaitu manusia ni akan terkesan dengan apa-apa yang dia dengar, sama ada yang baik ataupun yang tak baik. Dan semakin banyak kita dengar, semakin dalam kesan itu akan berada pada hati kita. Benda yang baik lama kelamaan akan memberi kesan kepada hati. Benda yang buruk, walaupun kadang-kadang kita tak sedar, juga memberi kesan kepada hati. Dan disebabkan itu, kadang-kadang kita tengok TV ke radio ke, kadang nampak macam biasa je, tapi untuk anak-anak kecil, mungkin kita yang dewasa ni benda tu pasang, tapi kita tak beri perhatian. Tapi hatta kita tak beri perhatian, kita punya subconscious mind masih dengar. Kita punya subconscious mind dengar. Apatah lagi anak-anak kecil. Jadi anak-anak kecil ni, benda apa-apa dia dengar, pasang, dia orang akan hafal. Lagu ke, cerita ke, karakter ke, apa-apa yang dipasangkan kepada dia, dia orang akan dengar, dia orang akan hafal, dia orang akan ikut. Bak kata pepatah bahasa Inggeris, monkey see, monkey do. Jadi penting untuk kita pastikan diorang hanya mendengar dan melihat perkara-perkara yang baik, terutamanya yang datang daripada ibu dan ayah. Sebab apa yang ibu dan ayah buat yang akan memberikan kesan kepada mereka lebih daripada apa yang dikatakan oleh ibu dan ayah. Tak cukup, maksudnya mereka akan melihat, dan kesan daripada perbuatan itu lebih kuat daripada kesan daripada percakapan. Naam, jadi dekat sini dia hatta hadir majlis orang yang bercerita, orang ahli bercerita pun diberikan kesan kepada diri Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani. Diriwayatkan bahawa suatu ketika lewat di majlis Mansur bin Ammar, seorang budak laki-laki milik seorang pedagang, yang mendengar seseorang berkata, barang siapa yang memberi orang fakir ini 4 dirham, maka akan aku doakan baginya 4 macam doa. Budak itu membawa 4 dirham yang diberi oleh tuannya untuk membeli sesuatu keperluan.
Maka dia pun memberikan kepada fakir itu, lalu didoakan. Kemudian dia kembali kepada tuannya tanpa membawa sesuatu. Lalu tuannya bertanya kepadanya tentang doa-doa tersebut. Budak itu menjawab, pertama, dia mendoakanku agar Allah Subhanahu wa ta'ala membebaskan aku dari perbudakan, iaitu daripada penghambaan. Maka tuannya membebaskannya. Dan yang kedua, si budak menjawab, dia mendoakanku agar Allah menggantikan untukku dirham-dirham itu. Tuannya kemudian mengatakan, ini untukmu 4,000 dirham. Lalu yang ketiga, budak itu menjawab, dia mendoakanku agar Allah menerima taubatku dan taubatmu. Tuannya berkata, aku bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang keempat, si budak menjawab, dia mendoakanku agar Allah mengampuniku, engkau dan orang yang mengingat dan kaum semuanya. Tuannya berkata, kalau yang ini tidak boleh meminta kepada aku. Ketika sang tuan tertidur, dia bermimpi Allah Subhanahu wa ta'ala berkata kepadanya, apakah menurutmu engkau dapat memberikan apa yang diminta kepadamu, dan aku tidak dapat memberikan apa yang diminta kepadaku? Sesungguhnya aku telah mengampunimu, budak itu, orang yang mengingat, dan kaummu. Demikian dikutip dari Al-Fusulul Ilmiyah karya Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad. Naam. Buku surat 119 tadi disebutkan di sini, Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi mengatakan, pemahaman adalah cahaya yang bersinar di hati dan tidak diberikan kecuali kepada orang yang bergaul dengan orang-orang saleh atau yang mengkaji kitab mereka. Ajib. Yakni kepandaian satu benda, akan tetapi kefahaman adalah satu perkara yang lain yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu kadang-kadang ada orang yang pandai tapi dia tak faham, dia tidak diberikan kefahaman agama. Iaitu kalau nak suruh dia hafal, nak suruh dia belajar tu dan ini mungkin cepat, tapi kefahaman agama tu satu anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini merupakan satu cahaya yang tidak diberikan kecuali orang-orang yang bergaul dengan orang-orang saleh. Sebelum-sebelum ni kita pernah baca tentang, ditanyakan kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, yakni bagaimana dulu kamu orang yang berakal, orang yang pandai, tapi menciptakan Tuhan kamu daripada kurma. Wa ba'din, bila kamu lapar, kamu makan kurma yang kamu buat sebagai Tuhan, yang kamu sembah sebagai Tuhan. Maksudnya apa? Akal fikiran ada, kepandaian ada, tapi tidak mendapat cahaya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga walaupun pandai tapi seakan-akan melakukan perkara orang-orang yang tak pandai. Dan itu berlaku di zaman sekarang. Berapa ramai orang-orang telah diharamkan daripada cahaya kefahaman, sehingga walaupun belajarnya tinggi, walaupun ilmunya tinggi, akan tetapi dia melakukan perkara-perkara yang waliyadzubillah seakan-akan orang, hatta haiwan tak lakukan perkara tersebut. Haiwan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala akalnya jauh lebih rendah daripada manusia, tapi hatta haiwan tak lakukan perkara-perkara yang dilakukan oleh manusia zaman sekarang, daripada perkara yang pelik-pelik dan sebagainya. Waliyadzubillahi tabaraka wa ta'ala. Naam. Jadi pemahaman adalah cahaya yang bersinar di hati dan tidak diberikan kecuali orang yang bergaul dengan orang-orang saleh atau mengkaji kitab-kitab mereka. Sebab tu sangat penting di zaman sekarang kita ni, baca kitab-kitab orang-orang saleh. Baca kitabnya Imam Ghazali, baca kitabnya Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, baca kitab-kitab Imam Nawawi dan sebagainya. Kerana apa? Kerana walaupun kita tak dapat duduk dengan orang-orang saleh selalu, at least kita dapat duduk bersama mereka. Tapi sekarang ni kita dipermudahkan untuk duduk bersama orang-orang yang tak saleh berbanding dengan duduk orang-orang saleh. Kita buka TV, pilih nak orang yang tak saleh daripada mana? Daripada negeri Arab, daripada negeri Barat, daripada negeri mana? Cari kontinen mana? Korea, Jepun, China, semua. Ini orang-orang yang jauh daripada Allah, orang yang hatinya lalai daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pilih nak duduk dengan siapa, dipermudahkan. Tapi nak duduk dengan orang saleh dipersulitkan. Dipersulitkan. Walaupun masih ada, kalau kita buka YouTube dan sebagainya, masih ada kalau kita nak pilih duduk bersama orang-orang saleh, ada kelas-kelas mereka, kuliah-kuliah mereka. Akan tetapi kita tanya diri kita dengan siapa yang kita ingin duduk, kerana ianya akan memberi kesan kepada hati kita. Bergaul dengan orang-orang salih lebih bermanfaat bagi seorang hamba dari 100 kali, atau ada yang mengatakan 1000 kali uzlah.
bersendirian ni satu perkara yang penting. Bersendirian adalah satu perkara yang penting. Sebab tu kita pernah sebutkan sebelum ni, antara asbab nak bersihkan hati kita, nak baikkan, nak beri rawatan kepada diri kita ni, ada 4 perkara yang perlu dilakukan. Yang pertama, kurangkan makan dan minum. Sebab tu dalam Islam ada puasa. Yang kedua, kurangkan bercakap. Yang ketiga, kurangkan tidur, kerana waktu tu adalah kita punya modal untuk menuju kepada Allah. Jadi makin kurang kita tidur dan beribadah. Bukan kurang tidur wabakdin tak lakukan ibadah, tak. Maksudnya kurangkan tidur untuk ibadah. Tapi kalau kita tak boleh nak kurangkan tidur pun tak ada masalah sebenarnya. Kurangkan buat benda-benda yang tak penting sewaktu kita berjaga. Contohnya sekarang ni kita tidur 8 jam, kita berjaga balance berapa lagi, 16 jam. 16 jam tu kalau kita boleh aturkan kehidupan kita betul-betul, adakan jadual waktu untuk melakukan perkara-perkara yang bermanfaat, itu pun dah cukup bagus. Tak perlu nak kurangkan tidur. Bas kita jadualkan waktu kita berjaga tu dipenuhi dengan perkara-perkara yang mendekatkan kita kepada Allah SWT. Itu pun dah cukup bagus. Nah, dan yang keempat, kurangkan berjumpa dengan manusia tanpa ada keperluan. Kerana sebahagian ulama mengatakan tak ada perkara yang menghancurkan manusia kecuali manusia. Kadang-kadang kita ada sifat riak, ujub ni semua sebab kita bergaul dengan manusia lah, nak tunjuk yang kita ni lebih hebat, nak tunjuk amalan kita lebih baik, lebih banyak dan sebagainya. Jadi kadang-kadang bila tak jumpa, tak ada nak menunjuk-nunjuk. Ataupun kadang-kadang bila tak jumpa, tak dengar perkara-perkara yang tak perlu, daripada mengadu domba, daripada mengumpat dan sebagainya. Kadang duduk seorang, tak ada nak fikir pasal orang lain, tak ada nak mengumpat. Tapi bila dah duduk, tiba-tiba macam-macam cerita boleh keluar. Jadi sebab tu lebih selamat bila kita kurang bergaul. Bergaul bila ada keperluan. Bukanlah sampai tak boleh berjumpa orang, tak ada. Tapi maksudnya bila ada keperluan baru kita keluar berjumpa. Tak ada keperluan, khalas kita di rumah kita melakukan perkara-perkara yang mendekatkan diri kita kepada Allah dan spend lebih waktu bersama ahli keluarga. Sekarang ni kehidupan manusia, dia boleh bagi time dekat orang luar, tapi dengan ahli keluarga sendiri tak ada masa. Orang luar nak ajak tu, nak pergi sini, nak dan sebagainya. Untuk orang lain okey, ada masa. Tapi untuk ahli keluarga sendiri, pasangan sendiri, anak-anak sendiri, seakan-akan tak ada masa. Sibuk je, tak tahu apa dia sibuk. Jadi 4 perkara disebutkan di sini tentang uzlah. Dan kita tengok dalam sirahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam diangkat sebagai nabi, dipilih sebagai nabi, Nabi hubbiba ilaihil khala. Nabi diletakkan kecintaan untuk beruzlah dalam diri. Dan disebabkan itu kita tengok para masyayikh, orang-orang saleh, mereka menggalakkan daripada anak-anak murid mereka untuk bersendirian, beruzlah. Sebab tu kita tengok hatta Imam Ghazali berapa lama dia duduk dekat Palestin dan dekat Jami' Umawi, dekat Mesir ataupun dekat Syria, beruzlah. Ini bersendirian. Untuk apa? Kerana bila kita berikan masa kita untuk diri kita sendiri, baru kadang-kadang kita boleh reflect benda, baru kita boleh muraqabah, baru kita boleh muhasabah dan sebagainya. Tapi kalau duk sibuk daripada pagi sampai ke petang dengan manusia, bila masa kita nak ada masa untuk diri sendiri? Sibuk dengan orang, jumpa orang ni cakap pasal ni, lepas tu jumpa orang ni cakap pasal tu, obat dia sampai ke malam, tak ada masa untuk nak bersendirian, tak ada masa untuk nak beribadah dengan tenang kepada Allah Subhanahu. Sibuk je 24 jam. Jadi perlu ada waktu untuk kita beruzlah, bersendirian dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan itu kita akan dapat melihat kepada kekurangan diri kita sendiri dan kita kurang dengar tentang orang lain. Bergaul dengan orang salih lebih bermanfaat daripada, bagi seorang hamba, daripada 100 kali, atau ada yang mengatakan 1000 kali uzlah. Duduk dengan orang salih, hari-hari kita jumpa dia, tak ada masalah. Hatta pergi untuk jumpa, melihat dia ataupun minta doa daripada dia, itu pun sangat bermanfaat. Kalau ada orang-orang salih ataupun salihah daripada golongan wanita, ustazah-ustazah yang mungkin dah berumur dan sebagainya, kalau kita boleh menziarahi mereka dan sebagainya, itu satu perkara yang baik. Itu satu perkara yang baik. Begitu juga beliau juga mengatakan, terkadang bergaul dengan satu orang lebih bermanfaat daripada bergaul dengan 70,000 orang. Kadang-kadang orang kata, oh kenapa tak asuk sangat dengan ustaz dia, tak ada majlis lain, macam tak ada ustaz lain, duduk je tengok. Kadang-kadang kalau ustaz dia tu yang
dapat mengubah keadaan dia daripada orang yang jauh daripada Allah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka duduknya dengan satu ustaz tu khair, satu kebaikannya, satu keberuntungan yang besar. Sebab apa? Sebab sebelum dia duduk dengan ustaz tu, dia jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Lepas dia duduk dengan ustaz tu, dia rasa mudah untuk ikut apa yang disarankan. Sebab setiap orang lain-lain, kadang-kadang serasi dengan ustaz ni, kadang-kadang serasi dengan ustaz tu. Apa-apa yang menyebabkan kita dapat kembali kepada Allah dalam keadaan istiqamah dan sebagainya, itu perkara yang baik. Itu perkara yang baik. Terkadang bergaul dengan satu orang lebih bermanfaat daripada bergaul dengan 70,000 orang. Dalam Al-Quran pun Allah menyebutkan, wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kalau kamu mengikuti jalan kebanyakan manusia yang berada di atas muka bumi ini, mereka akan menyesatkan kamu daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya, kebanyakan manusia yang berada di atas muka bumi ini akan menyesatkan kita. Hanya segelintir sahaja yang akan membawa kita jalan yang lurus. Jadi kena cari yang segelintir tu, dan bila jumpa, khalas, pegang kuat-kuat. La ilaha illallah. Naam. Al-Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas mengatakan, seandainya dalam bergaul dengan orang-orang salih tidak mendapat apa-apa kecuali satu perkara sahaja, nescaya itu mencukupi, iaitu tertarik dengan keinginan hati dan niat-niat mereka kepadamu. Nah, maksudnya apa? Duduk dengan orang salih, apa yang orang salih suka, kita pun jadi suka dengan benda tu. Apa yang mereka niatkan, kita pun nak niat benda yang sama. Jadi itu dah cukup. Duduknya kita dengan mereka, kita dah, keinginan kita jadi macam keinginan mereka, dan mengangkatmu kedudukan mereka, itu lebih baik. Allah dah angkatkan darjat mereka kerana ilmu dan amalan mereka. Dengan kita duduk bersama mereka, Allah angkat darjat kita bersama darjat mereka. Khair, satu kebaikan yang besar. Jika tidak, maka setidaknya engkau selamat dari keinginan-keinginan buruk dan terjadi dan tak terjadi sesuatu dari itu. Terselamat daripada keinginan yang buruk dan terselamat daripada perkara yang buruk. Maka cukuplah bagimu keselamatan dari perbuatan maksiat selama berada di hadapan mereka. Sebahagian orang-orang salih ni, dikatakan sepanjang hidup mereka, tak ada siapa berani cerita pasal dunia depan mereka. Punya hati mereka itu tergantung kepada Allah. Hati mereka itu sentiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa ta'ala, sampai haibahnya mereka, kewibawaan mereka tu, orang nak cerita pasal dunia depan mereka tak berani. Macam depan agung kan, sultan ke apa kan, kita nak cakap benda-benda tak perlu, kita fikir 100 kali, boleh tak boleh cakap ni. Walaupun mungkin kalau kena dengan interest sultan ataupun agung ataupun pembesar, baru kita berani nak cakap. Jadi interestnya orang-orang salih, orang-orang yang dekat dengan Allah ni, hanya Allah. Keinginan mereka, interest mereka, kecenderungan mereka hanya kepada Allah, kepada Rasul, dan apa-apa yang mendekatkan kepada Allah dan Rasul. Jadi kita pun nak cakap depan orang-orang yang dekat dengan Allah, dekat dengan Rasul, nak cerita pasal lawak-lawak biasa ke, ataupun nak cerita pasal benda dunia ke, yakni bukan satu perkara yang diorang nak dengar. Kita pun rasa takut nak cakap benda. Jadi dengan kita duduk bersama orang-orang salih, kita akan terpelihara daripada perkara-perkara yang fudul, yang tak ada manfaat, apatah lagi perkara-perkara yang mendatangkan dosa dan sebagainya. Apatah lagi perkara-perkara yang mendatangkan dosa. Sebab tu kita sentiasa, bila semakin kita banyak duduk bersama orang-orang salih, semakin kita terdidik, terlatih untuk tak bercakap benda-benda yang tak penting. Untuk tak cakap benda-benda yang tak penting. Imam Syafi'i mengatakan ada 4 perkara yang dapat menambahkan kecerdasan, iaitu kepandaian. Meninggalkan perkataan yang tak perlu. Nabi SAW bersabda, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Antara kesempurnaan Islam seseorang, tanda kesempurnaan Islam, tanda kesempurnaan pengamalan Islam seseorang adalah dengan dia meninggalkan perkataan-perkataan yang tak perlu. Tarkuhu ma la ya'ni, perkataan yang tak perlu dia tak buat, perbuatan yang tak perlu dia tak buat, sibuk dengan benda-benda yang tak perlu pun dia tak buat. Wahakata. Yang kedua, bersiwak. Banyak menggunakan kayu siwak menambahkan kecerdasan. Dan sebab tu ni satu sunnah yang sangat diambil berat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salah. Kalau bukan kerana memberatkan kepada hamba-hambaku, umat-umat aku, maka aku akan perintahkan mereka untuk bersiwak setiap kali salat.
Ada riwayat mengatakan setiap kali wuduk. Dan Nabi SAW sebelum masuk rumah bersiwak, sebelum keluar rumah bersiwak, sebelum tidur bersiwak, bangun daripada tidur bersiwak, sebelum baca Quran bersiwak, sebelum salat bersiwak, sebelum wuduk bersiwak. Ya, ini dalam banyak keadaan betapa Nabi mengambil berat akan kebersihan. Nabi SAW sangat banyak kali menganjurkan daripada menggunakan siwak, dan ianya menambahkan kecerdasan. Dan cukup sebagai satu kemuliaan sunnah siwak ni adalah bila Nabi SAW nak wafat, perkara yang terakhir yang dilakukan adalah bersiwak. Sebelum Nabi nak meninggal dunia di rumah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, maka Nabi isyaratkan dengan matanya itu kepada siwak. Maka Sayyidatina Aisyah faham, syuf, ya, ini orang yang pandai, isyarah dah cukup, tak perlu nak cakap. Jadi Nabi SAW tunjukkan isyarah kepada siwak. Maka Sayyidah Aisyah ambil siwak tersebut dan dibasahkan siwak itu dengan maaf cakap, yakni dengan mulut ataupun air liurnya Sayyidatina Aisyah, kemudian diletakkan dalam mulutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutkan bahawa antara fadilat bersiwak memudahkan untuk kita mengucapkan kalimah la ilaha illallah indal maut, sewaktu nak meninggal dunia. Nah, maka siwak menambahkan kecerdasan dan sangat diambil berat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau boleh kita beli banyak-banyak, kita letak kat banyak tempat, sebab syaitan suka sembunyikan siwak kita. Kadang dah miswak, kayu miswak tu kan, kalau kita benda tu mungkin RM2, RM5, kita beli banyak-banyak, letak satu dalam kita punya kereta, letak dalam beg kat sebelah tempat tidur dan sebagainya. Itu pun kadang-kadang dah ada dah pun terlupa, ataupun kadang-kadang pun masih rasa malas nak waliyadzubillah. Bukanlah malas, tapi maksudnya kadang-kadang kita nak biasakan tu kena didik. Nak biasakan kena didik. Sebelum mengaji, sebelum sembahyang, mungkin dekat telekung kita letak satu miswak, dekat tempat yang ni, kat mana-mana tempat yang tempat kita belajar bersiwak, tempat kita mengaji dan sebagainya. Al-muhim kita cuba letakkan agar supaya kita dapat diingatkan untuk bersiwak, bergaul dengan orang-orang salih dan bergaul dengan para ulama. Nah, sekarang ni kita kurang kadang-kadang beruntung orang-orang yang rajin untuk hadir majlis para ulama. Pantang ada dengan ustaz, pantang ada dengan orang salih, dia akan pergi ziarah dan sebagainya. Sekarang ni kita sibuk sangat dengan hal masing-masing. Dah tahu dah ada orang salih dekat situ, ada orang salih dekat sini, tapi malas untuk nak pergi hadir ataupun nak pergi ziarah mereka. Cukup kadang-kadang kita pergi jumpa mereka, minta doa daripada mereka, ataupun bagi hadiah. Nak apa, bahkan dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala sebutkan, Allahumma salli ala Muhammad, yakni antara adab berjumpa dengan Nabi adalah dengan bawa hadiah. Tapi kemudian ayat tu dimansuhkan. Yang dapat kata para ulama yang sempat untuk beramal dengan ayat tu adalah Sayyidina Ali bin Abi Talib. Al-muhim, yakni ni secara umum. Maksudnya kadang-kadang bila kita bagi hadiah dekat satu orang, dia lebih mengingatkan kita kepada orang tersebut. Maksudnya bila kita bagi hadiah, jadi orang akan ingat kita. Jadi kata orang saleh, tanda kita ingat kepada Allah ataupun tanda kita kasih kepada Allah, kita kekasih kepada orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi tanda Allah kasih kepada kita adalah orang-orang salih ni yang dekat dengan Allah ingat kepada kita. Sebab tu asbab untuk kita nak dekat dengan orang-orang salih dan diingati oleh mereka dengan kita sentiasa menghadiri majlis mereka, dan juga terkadang sama ada berkhidmat kepada mereka ataupun kita kadang-kadang ada rezeki kita bagi hadiah kepada mereka. Sebab bila kita bagi hadiah lebih membuatkan mereka ingat kepada kita. Jadi bila kita ingat kepada mereka ingat kepada kita, menjadi asbab hati mereka itu tempat pandangannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila dalam hati mereka ada kita, jadi bila Allah pandang dalam hati mereka, maka nampaklah ada satu orang nama Naqib ke apa ke kan, dalam hati orang-orang salih tersebut. Wahakala. Dan berapa banyak orang-orang salih, sebahagian daripada mereka yang mereka mengatakan dulu masa dia muda tak adalah rajin beribadah ke apa, tapi suka ziarah orang-orang salih. Setiap hari
without miss, dia kata dia akan ziarah orang-orang salih. Hari ni pergi jumpa orang ni, esok dia jumpa ustaz ni, esok pergi minta doa, khalas, itu je. Dan jangan malu kita nak minta doa daripada orang-orang salih. Jangan kita malu untuk nak minta doa kepada orang-orang salih. Kadang-kadang kita rasa macam nak menyusahkan kan, tapi jangan rasa ianya satu nak menyusahkan dia, sebab mungkin keberkatan yang ada pada doa mereka tu akan menyebabkan keadaan kita berubah di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bergaul dengan orang-orang salih dan bergaul dengan para ulama. Naam, seorang salih mengatakan, barang siapa yang melakukan salat di belakang orang yang diampuni dosanya, maka dia akan diampuni. Sebab tu kalau kita dapat pilih salat belakang orang alim, belakang orang salih, maka kita usaha untuk, walaupun kadang-kadang jauh sikit, kadang-kadang masjid tu jauh sikit ataupun surau tu jauh sikit, tapi kita tahu orang imam ni Masya Allah, dia punya, kita pun rasa tenang semayang belakang dia, kita rasa khusyuk dia semayang belakang dia, mafi muskilah jauh sikit. Barang siapa yang melakukan salat di belakang orang yang diampuni dosanya, maka dia akan diampuni. Bahkan hatta kita semahyangkan jenazah orang yang diampunkan dosanya, kita akan menjadi asbab diampunkan dosa kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yani jenazah tu orang yang diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita hadir solat jenazah kepada dia, dengan berkat dia diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita pun diampunkan dosa kerana solat kepada dia. Naam. Sebab tu diorang kata Imam Syafi'i sewaktu dia meninggal dunia, dia disolatkan jenazahnya oleh Sayyidah Nafisah. Sayyidah Nafisah ni daripada keturunan Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Talib, orang wanita salihah yang sering diminta doa oleh Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kalau sakit, hantarkan dia punya student satu pergi minta doa dekat Sayyidah Nafisah setiap kali, sampailah Imam Syafi'i nak meninggal dunia, bila minta doa dia kata, moga-moga Allah merahmati Syafi'i. Jadi bila dengar doa tu, Imam Syafi'i kata, khalas, penyakit ni aku tak akan sembuh daripadanya, aku akan meninggal dunia dengan penyakit tersebut. Jadi Imam Syafi'i wasiatkan agar supaya jenazahnya dibawa ke rumah Sayyidah Nafisah untuk disalatkan jenazah. Jadi kata para ulama, Imam Syafi'i diampunkan dengan keberkatan Sayyidah Nafisah salat jenazah ke atas Imam Syafi'i. Tapi orang ramai diampunkan dosa mereka sebab mereka salat jenazah ke atas Imam Syafi'i. Jadi kita tak tahu siapa yang mendatangkan keberkatan satu kepada yang lain. Kadang-kadang orang hidup datangkan keberkatan kepada orang yang mati. Kadang-kadang orang yang dah meninggal dunia mendatangkan keberkatan kepada orang yang hidup. La ilaha illallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala manfaatkan kita dan berkati kita, sama ada dengan orang yang hidup ataupun orang yang telah meninggal dunia. Amin, Allahumma amin. Nah, barang siapa yang melakukan salat di belakang orang yang diampuni dosanya, maka dia akan diampuni. Barang siapa yang mewakilkan kepada orang yang diampuni, maka dia akan diampuni. Maksudnya wakilkan urusannya, maksudnya serahkan urusannya kepada orang-orang yang baik. Kadang-kadang kita kalau nak bermusyawarat, nak minta pendapat dan sebagainya, kita bermusyawarat dengan orang-orang baik, orang-orang salih, orang-orang yang dekat dengan Allah, maka seakan-akan orang yang kita serahkan urusan kita kepada dia, kalau kita serahkan urusan kepada orang yang betul, kita juga diampuni dosa kita. Barang siapa yang duduk bersama orang salih akan bertambah keinginannya dalam ketaatan. Barang siapa yang duduk bersama para ulama akan bertambah ilmu dan amalnya. Hadza wadih. Ini para ulama, keinginan dia bukan kepada perkara-perkara dunia, dia cakap perkara-perkara agama, dia cakap ayat Al-Quran, hadis Nabi. Jadi setiap kali kita duduk dengan dia akan bertambah ilmu kita, bertambah ilmu yang bermanfaat. Dan juga dengan kita mendampingi mereka, kita dapat tengok amalan-amalan yang mungkin kita tak terfikir untuk lakukan. Kadang-kadang duduk dengan orang-orang salih, dengan orang-orang alim, amalan-amalan yang tak pernah kita terfikir untuk nak buat, boleh kita jadi dapat idea untuk nak buat dengan kita duduk bersama mereka. Nah, jadi bertambah ilmu dan bertambah amalan kita. Sayyidina Ibrahim Al-Khawas mengatakan, ubat hati ada 5 perkara. Membaca Al-Quran dengan merenungkannya. Sekarang ni kita mungkin baca Al-Quran, tapi berapa banyak kali adakah kita istiqamah membaca dan merenungkan isi kandungan Al-Quran? Kalau kita dapat baca setiap hari 1 lembar, 1 muka surat Al-Quran, dan kemudian kita boleh baca juga 1 muka surat daripada dia punya terjemahan, itu terbaik. Mungkin tak perlu kita ulang
makna-makna daripada surah-surah lazim je. Yang ni 10 surah daripada Alam Tarakai sampai An-Nas, ataupun daripada Wadduha sampai An-Nas, kita ulang-ulang sahaja. Mungkin kali pertama kita faham sikit, kali kedua kita ulang daripada terjemahannya, mungkin kita akan catch lebih banyak. Wahakadha, ulang-ulang, tak ada masalah. Al-Quran ni mendatangkan ilmu yang banyak. Semakin banyak kita merenung akan isi kandungannya, semakin banyak yang akan dibukakan kepada kita daripada kefahaman. Jadi hatta kita ulang Wadduha sampai An-Nas tu berkali-kali pun tak apa, dia punya terjemahan. Mungkin bila dah rasa dah faham lebih, khalas kita boleh pula naik daripada Sabbihisma rabbikal a'la ke bawah, ataupun daripada Amma yatasaalun ke bawah dan sebagainya, mengikut kemampuan masing-masing. Dulu saya ada mengajar Al-Quran kepada satu orang ni yang dah berumur. Yang ni hidup dia di Islam tapi jauh daripada Islam. Jadi umur dah 60 lebih baru start nak belajar baca Al-Quran. Mula daripada Iqra sampailah dia khatam. Tapi sebelum dia khatam Al-Quran dan bacaan, dia dah hafal, dia dah khatamkan bacaan terjemahan Al-Quran. Setiap malam dia akan baca sebahagian daripada terjemahan tu, sampai sebelum dia khatam Al-Quran dia dah habis khatam bacaan terjemahannya. Subhanallah. Kadang-kadang jadi kita tak boleh nak bersangka buruk, ataupun kita tak boleh nak bandingkan diri kita dengan orang lain, ataupun nak bersangka buruk dengan orang lain. Kadang-kadang orang tu mungkin keadaan hidupnya bermula dengan keadaan tak berapa okey, tapi di penghujung hayatnya Allah nak berikan hidayah, nak beri taufik, khalas kadang-kadang amal ibadahnya lebih banyak dan lebih bersemangat daripada kita. La ilaha illallah. Naam, membaca Al-Quran dengan merenungkannya mengosongkan perut. Perut bila kosong, akal semakin cerdas, dan badan pun semakin cergas. Bangun waktu malam, hatta 5 minit sebelum subuh kalau kita dapat istiqamah. Kadang-kadang mungkin nak bangun setengah jam, 1 jam sebelum subuh. Ini kadang-kadang kita sibuk sepanjang hari kan, jadi nak bangun lama tu susah. Khalas, istiqamah mungkin 5 minit sebelum subuh tu kita dah berada atas tikar sembahyang, itu dah dapat istiqamah, itu dah cukup bagus. Satu orang saleh ditanya selepas dia meninggal dunia, anak murid dia mimpi berjumpa dengan dia, kemudian ditanyakan, ma fa'alallahu bik, apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala lakukan kepada kamu? Dia kata, zahabal ibarat, ini dulu ceramah aku panjang-panjang, ataupun kitab-kitab yang aku tulis tentang perkara-perkara yang dalam, perkara-perkara yang tinggi-tinggi tentang tasawuf, semuanya ini bukanlah tak datangkan manfaat, tapi itu bukan perkara yang menyelamatkan aku di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi apa yang menyelamatkan kamu, yang menyebabkan dosa-dosa kamu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dikatakan rukai'at fi jawfil lail, 2 rakaat pendek yang aku sembahyang di waktu malam, itu yang mendatangkan manfaat, yang menjadi asbabkan pengampunan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. 2 rakaat pendek di waktu malam. Kadang-kadang kita bila sembahyang pendek, kita pun tak ada rasa nak ujub takabur bila sembahyang tu pendek. Tapi kadang bila kita sembahyang panjang, lama, baca surah Baqarah rakaat pertama, surah Ali Imran, khalas esok pagi, oh aku hebat semalam, dapat tarawih satu juzuk dalam salat tarawih dan sebagainya. Kadang-kadang amalan yang sikit-sikit ni, yang kadang-kadang menyebabkan kita tak ada rasa nak berbangga pun, kadang-kadang itu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan bermakna kita tinggalkan amalan-amalan yang banyak, tapi kita perbagaikan amalan-amalan yang banyak dan yang sedikit, ataupun yang panjang dan yang pendek, sebab tak tahu mana yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, bangun malam memohon di saat menjelang subuh. Dan tak lama lagi kita akan masuk pada bulan Ramadan. Kita cuba setkan, ini kita bangun sahur, kalau boleh mungkin setengah jam, 20 minit sebelum masuk waktu subuh tu kita dah berada di atas tikar sembahyang. Kadang-kadang kita sibuk nak kemas dan sebagainya, ataupun nak basuh, nak kemas boleh lepas subuh. Tapi waktu sahur tu waktu yang sangat mahal, jadi jangan dibazirkan dengan perkara-perkara yang kita boleh buat waktu lain. Khalas, kita sahur, habiskan cepat-cepat, lepas tu waktu tu kita boleh mengaji, kita boleh berdoa, kita boleh beristighfar, macam-macam perkara yang boleh kita lakukan di waktu sahur tersebut. Dan bergaul dengan orang saleh. Naam. Ubat hati 5 perkara: membaca Al-Quran dengan
merenungkannya, mengosongkan perut, bangun malam, beristighfar, ataupun memohon doa di saat menjelang subuh, dan bergaul dengan orang-orang saleh. Naam. Allah Ta'ala alam. Okey, kisah yang terakhir. Kita bahaskan kisah yang terakhir. Kisah yang terakhir ni muka surat 117, yakni diriwayatkan bahawa suatu ketika lewat di majlis Mansur bin Ammar. Mansur bin Ammar ni satu orang pemberi, seorang ustaz lah, seorang alim. Jadi ada satu orang budak lelaki hamba kepada seorang peniaga, mendengar seseorang berkata, barang siapa yang memberi orang fakir ini 4 dirham, maka aku akan doakan baginya 4 doa. Jadi hamba ni, budak ni pandai nakkan doa daripada orang yang menyeru tadi. Maka dia ada 4 dirham yang diberikan oleh bos dia, yang oleh tuan dia. Maka dia pun beri 4 dirham tu kepada fakir tu. Jadi dia pun diberikan 4 doa. Jadi bila dia balik, sebab dia dah berikan semua 4 dirham tu, jadi dia tak boleh nak beli apa yang tuan dia suruh beli. Jadi dia pun cerita kat tuan dia, tadi aku nakkan doa, jadi aku telah berikan 4 dirham yang kau bagi. Jadi tuan dia tanya, apa doa? Jadi yang pertama, dia mendoakan aku agar Allah membebaskan aku daripada penghambaan ataupun penghambaan. Jadi tuan dia kata, khalas, aku bebaskan kamu, sekarang kamu free, kamu telah menjadi orang yang merdeka. Lepas tu tuan dia tanya, dan yang kedua, si budak menjawab, dia mendoakan aku agar menggantikan untukku dirham-dirham itu. Dia bagi 4 dirham, tapi tuan dia bagi balik 4,000 dirham. Subhanallah, 4,000 dirham. 4 dirham tu pun bukan dia punya. Subhanallah. Dan itu yang dilakukan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri kita rezeki, Allah perintahkan untuk beri sebahagian daripada rezeki kita di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, wa ba'din Allah ganti lebih banyak. Wah, kata ini 4,000 ni sikit compare tu apa yang Allah duk bagi dekat kita. Allah bagi kepada kita sebagai amanah. Wa ba'din Allah perintahkan kita untuk infak di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Alam tayassar, apa-apa yang mudah bagi kita, berapa banyak pun bilangan, walau sekecil mana, tapi kalau ikhlas, Allah Subhanahu Wa Ta'ala ganjarkan. Begitu juga dan seperti dalam cerita ni. Nah, dia mendoakan agar Allah menggantikan untukku dirham-dirham itu. Tuannya kemudian mengatakan, ini untukmu 4,000 dirham. Lalu yang ketiga, budak itu menjawab, dia mendoakanku agar Allah menerima taubatku dan taubatmu. Jadi tuan dia kata, aku pun ingin bertaubat. Maksudnya dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan taubatnya akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan berkat orang fakir tadi. Dan yang keempat, si budak menjawab, dia mendoakanku agar Allah mengampuni aku, engkau orang yang mengingat, dan kaum semuanya. Tuannya berkata, kalau yang ini aku tidak boleh berikan. Sebab apa? Sebab pengampunan bukan pada tangan dia. Jadi malam tu tuan dia bermimpi berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Allah berfirman, Allah mengatakan kepada orang tu, apakah menurutmu kau dapat memberikan apa yang diminta kepadamu, dan aku tidak dapat memberikan apa yang dipinta kepadamu. Kau boleh bagi apa yang milik kau. Kau ingat, aku tak boleh bagi apa yang milik aku. Yang ini pengampunan tu milik aku. Jadi sekarang ni aku akan ampunkan engkau, kau punya hamba, dan seluruh orang-orang dalam kaum tersebut. Sesungguhnya aku telah mengampunimu, budak itu orang yang mengingat, dan kaummu. La ilaha illallah. InsyaAllah kita stop sini, dan kita akan sambung pada pengajian akan datang tentang manfaat-manfaat ataupun faedah-faedah yang kita dapat bila kita duduk dengan orang-orang salih, orang-orang yang dekat dengan Allah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa golongkan kita sehingga dapat duduk bersama orang-orang salih, sentiasa kita dapat melihat kepada wajah-wajah orang salih, kita dapat mendengar kalam-kalam orang salih, kita dapat bersalaman dengan orang-orang salih, dan kita juga moga-moga Allah kumpulkan kita bersama orang-orang salih fi khairin wa lutfin wa afiyah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa fiqhum lima
وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سوى ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.